M-Tech popular sebab free to play account dia. Ah, Ami kena M-Tech pun sebab Ami sebab okey contoh eh bagi contoh eh. Cash impact how to get AR 45. Tak silap Ami eh. Oh tak keluar pula video M-Tech. Selalunya macam kalau ada tip-tip kan. Macam dia banyak oh, keluar muka M-Tech. At that time lah. At that time masa Ami tengok. Ah, ni Cash impact beginner guide. Ambil pelik tau. Ramai orang tak suka dia. I don't know lah. People kata dia drama ke apa benda ke. But as long dia buat content tu jujur. Eh dia jujur. Oh dia gaduh dengan MiHoYo apa. Sebab bagi dia he just being himself. Itu yang Ami suka about M-Tech. Dia kalau betul dia nak buat duit yang dia tak pedulikan korang as a audience and viewer. Dia tak perlu gaduh dengan MiHoYo. Dia boleh buat baik. Tapi he choose to rebels. As long dia rasa opini dia betul. And dia buat beginner guide. Ami tengok guide dia yang sangat membantu seriously. Aku rasa dia ajar macam sangat sangat passion untuk orang yang baru nak main Genshin tau, I mean. So he really helpful person tau. Tapi dekat gua Genshin Impact Community Malaysia aku pelik gila orang benci dia. I have no idea how but he dia banyak tolong orang. Aku pelik lah orang yang tolong orang kau kata dia macam-macam. Tu aku pun tak faham. Bukan aku respect macam aku suka gila M-Tech. Tapi Ami suka cara dia lah. Cara dia buat content tu nak tolong orang tu. So Ami pun Ami inspire dia kan. Ami cuba buat guide juga kan. Tapi dengan cara lain sikit lah. So, cara kita Malaysia lain sikit. Malaysia suka tengok TikTok kan. Suka tengok video pendek-pendek. So kalau Ami buat video macam ni kan. 30 minit ni dekat Malaysia ni. Asal aku ketawa. Sebab aku tahu tak ramai orang tengok video panjang-panjang macam ni. So Ami kena buat cara yang agak lain sikit. Supaya orang akan tengok guide tu and faham game ni lah. Sebab orang Malaysia dia tak suka tengok video panjang. Tapi even pun kalau orang tu betul-betul nak tahu something dia akan tak tahu panjang macam. Aku tengok item M-Tech kan. Dia hentam gila-gila lah DPA Lisa tak boleh lah. Sebab Lisa dah boleh kot jadi DPA guna Festa. Tak ada masalah nak bagi Lisa jadi DPA. Ah itu aku. Itu personal preference dia. I don't know lah. I don't know about that lah. Let's just say kalau orang buat baik kita appreciate. And kalau kita rasa kan apa yang dicakap tu tak setuju. Macam bagi dia only. Lisa is not good as a DPS. And kalau kau as a Lee Sun main, take that as a grain of salt and pedulikan je. Sebab opinion orang lain-lain. Sometimes Ambil ni pun nanti boleh cakap benda yang korang takkan setuju lah. For example, Ambil rasa apa ni, contohlah Yai Miko sangat tak bagus. Mungkin korang tak setuju. Eh, saya pakai Yai Miko okey je. Abang ni tak mandai bull. So kita let's just say yang pendapat orang lain-lain. Yelah, mungkin M-Tech terlampau open sangat. And mungkin sebab tu ada orang yang tak suka dia. Macam Ami tahu, memang Ami tak boleh bagi pendapat yang terlampau direct. Sebab orang tak semua orang setuju kan dengan pendapat kita. So macam itulah.